kananun. Mukha tegar yang berah. Dah lepak kan depan dah liri ya tu. Oh nadi ni pak apa? Sisi. Tu pagal pagal adi tu. Ani kalau naik kan? Ada. Korli kalau mana pulua? Lula kani? Lula apa ni? Tiennya, kalau cuti ala kan imba, panai atau apa? Kata koran. Kau terai? Mana nak tiri kamu ni? Wah pala, wah pala, wah pala. Tule, aneh tera. Lula, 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 lula. Tule, mepet berapa? Aneh pak, berapa hari ni? Hari pak. Hari ye? Lambat apa tu leh obat terawih aru? Aku ni? Nalak apa? Aku ni mesti dapat ni kan? वाहन देना है वाहन देना है हिमिंग हिमिंग इधर में आराम बारे आराम बारे आरे होना पूछ गए चंडी बोलवेट में अबे हम Orang mana main cule main dengu kumaru? Sepan ni tinggal. Alang kau ni bermi. Terus, mana main kan dengu? Dah ni jangan aku korang dia ni. Eh? Arkan. Ini tuh heba. Bukan dia tu. Macam pani munti kau. Alia, alia macam ni, alia. Eh, sebelah dia pisa. Tu dalam, belah ni. Tu jarak. Oh, dia dalam tu. Oh, dalam tu yang tu paham boleh. Orang orang lalu tu kemarin tu. Oh, back kerja. लूटी कौन है? हैं? अरे इस्सा देने पा? इस्सा आराम ही हुआ।
කොල්ලක් ගන්නකෝ ඔකට. අර අපරාජ හොඳේ මෙතන කොණ්ඩ බල්ලන් තිබුණේ අල්ල පල්ල ටක් ගාලා මම ගිරෙන්නේ හරි නේද අස්ස අස්ස ගන්න බෑ ඔතන ගොඩක් කියන්න බලපන් නෑ නෑ හරි බලපන් ඉස්සුම හරි එලා හරි හරි වැයිද මුකන්න හරි නෑ මේ ගෙදරේ ඔන්න ඔතන